apa tujuan awak datang sini? Saya nak jadi world number one. Saya akan buat impian awak jadi kenyataan. Jadi dari kecil lagi, Miss Puan sudah menggalas impian seluruh keluarga sedih. Kau kena hati-hati dengan Kunsen. Dia selalu beli orang baru tahu. Awak tahu kenapa awak kalah? Saya tak suka stamina. Saya perlukan seorang pemain yang boleh pergi jauh. The leader and chef ada positif kuih. Pasifan jensi. 中尉，当你怀疑自己的时候，不妨想想那些相信你可以的人。